Sebab tu bila Tok Kenali, arwah Tok Kenali ni tengok apa yang berlaku di Palestin pada waktu itu, bila Tok Kenali ni balik Kelantan, dia kebetulan dekat dengan Tuanku pada waktu itu. Dia dihormati oleh Sultan pada waktu itu, dan Tok Kenali ni cadar kepada Tuanku, cadar kepada Kerajaan Kelantan supaya buat suatu undang-undang di Kelantan yang kita panggil enactment Tanah Rizab Melayu. Tak boleh jual kepada orang yang bukan Melayu, yang bukan Islam. Dan itulah faktor besar sampai hari ni, kita Kelantan ni, tanah-tanah di Kelantan ni dikuasai oleh orang Melayu. Dan orang bukan Melayu tak boleh beli dengan mudah dan tak boleh tukar nama. Kerana Tok Kenali tengok apa berlaku di Palestin. Dan dia bimbang kalau tidak dikawal, kemungkinan kita di Kelantan pun akan berlaku dan menghadapi peristiwa yang sama. Ini kehebatan seorang ulama. Kehebatan seorang ulama yang melihat jauh ke depan. Dan kerana itulah kita di Kelantan ni sampai hari ni ada enactment Tanah Rizab Melayu. Dan inilah antara sebab bapa kita Kelantan ni kalau kita banding dengan negeri lain, kita lambat membangun. Antara faktor. Kerana pemaju-pemaju ni bila dia mari, kalau dia bangun kan Tanah Rizab Melayu, dia nak jual tak boleh. Pengalaman Ambo jadi Timbalan Menteri Besar, banyak syarikat-syarikat besar. Mari jumpa dengan Ambo, dia suruh kita ubah undang-undang. Jadi kan Tanah Kelantan ni sebagai kata apa? Istilah tu freehold. Istilah freehold jangan jadi Rizab Melayu. Sebab dia kata kalau Rizab Melayu ni susah dia nak buat pembangunan. Jadi kita jawab dasar kita tak akan ubah enactment Tanah Rizab Melayu ni sebab kita nak jaga kepentingan orang Melayu, orang Islam di Kelantan. Sebab tu hamba pernah sebut dulu kita sengaja melambatkan pembangunan. Orang tak faham kata yang hamba sebut dia buat nganying. Dia kata kita pelambat pembangunan, tak save buat pembangunan. Sebenarnya kita nak jaga supaya pembangunan yang berlaku di Kelantan ni tidak merugikan kita orang Melayu dan kita orang Islam. Tak ada pedoh kita maju, kita membangun, tapi tanah boleh ke orang belakang.